ready Silja, ari ka pasu ko Hector, Thalzan, Thalzan ko guna singa daw. Ya, post. Ya bumarong sa chi. Ya, gugen. Letter chi sa chi chi guinga. Slayerong jasa ni. Slayerong jasa tu bule kaca. Cepat aja. Post slay kolam ya. Tak mau ne. Ya Thalzan ko guna mia mia. Tahu. Yo Thalzan ni anti de. Nicely. Aku boh mana pun kak sampai ni. Siapa aku? Boh mahu. Mana mesti nak skat boh. Jangan nak kita tukar. Ayo nak kita tukar kan? Weh. Tuk teng teng kalau sana mungkin. Oh, pihak pihak sang player. Hey, nama apa boh? Slide dong, jangan erping lang. Duplicate cha. Duplicate dong, jah. Ini deh borho. Wah aku thari semua. Bibir anak be. Realong je je. Nak sumpah dengan mana video na? Ya. Thalzan aku guna ni ya. Thalzan. Hai beratra. Bye bye. Tunggu ha. Tunggu ha. Hai. Ekstra tangan. Eh sakit. Nengin jo. Neski di tunggu tunggu ne. Ya lah. Tarik. Di na em kap ha. Orang macam ko em kap tu ne. De. Mau game kap ne. Tamane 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 tamane. Mupung ya. De. One. Two, three. Hai, selesai. Okey deh. Cuma sah. Jangan kahar ni bikin cina. Siang. Oh, makan kebakaran berapa? Ayah.